Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum guys. So hari ini kita akan discuss AdMed SPM past year paper 1 2017 and 2018. So let's go. So kita akan start dulu dengan question past year SPM 2017 paper 1. Itu question 10. So kita akan baca soalan ni dulu. Given the function g is 2x minus 8, find a g inverse. Find g inverse and b the value of p such that g square 3p over 2 is equal to 30. So kita akan start dengan a dulu ya. So first, benda yang paling penting yang kita dapat soalan ialah kita keluarkan dulu maklumat yang soalan dah bagi, which is kat sini dia dah bagi function g, iaitu g equal to 2x minus 8. So ini function yang dia dah bagi, itu function g. So sekarang ni dia nak kita inversekan function g. So a g inverse. So apa first thing kita kena buat ialah kita let y equal to function g, which is dia akan jadi y equal to 2x minus 8. And then so dah settle lah first step kita. So second step kita iaitu 2x minus 8 kita terbalikkan, kita bawa dia pergi depan. So dia akan jadi 2x minus 8 minus 8 equal to y. So kita nak tinggalkan x kat depan, kita just alih je lah macam biasa. Kita alih y plus 8 x equal to y plus 8 over 2. So kita akan dapat lah kita punya g inverse, iaitu y plus 8 over 2. So ni g inverse kita. So kita teruskan dengan tan b, the value of p such that g square 3p over 2 is equal to 30. So kita jot down dulu dia punya question supaya kita nampak lagi jelas apa yang kita nak kira lepas ni. Okay, so dia nak ialah value p equal to what? Okay, so kita nak cari value of p. So apa yang kita kena buat? Ini first kita kena cari dulu g square ni. Kita kena cari dulu g square ni. Macam mana nak cari? Apa tu g square? G square tu apa? G square tu sama dengan g times g. Ataupun senang nak fahamnya macam ibarat function lah. Function g times dengan function g. Okay, so kita terus dengan kita punya pengiraan. Dan dulu g to x equal to g. Okay, so ni first step kita. And then kita gantikan dulu function g yang dekat dalam ni. Function g yang dekat dalam ni kita gantikan dulu. So kita akan dapat lah g 2x minus 8. Kemudian dah settle step tu, step kita yang ketiga, kita ganti pula function g yang ni. Ni, g yang ni. Kita ganti pula. So, maksudnya kita akan masukkan g yang ni dalam function g ni. Kita sub dengan x dia. So, kita akan dapat 2x minus 8 minus 8. Mana datang tu? Mana datang ni, minus 8? Ni, kita tengok balik dekat atas tadi. Yang soalan dah bagi. Kita tengok soalan dah bagi function g. Make sure kita jot down dulu supaya kita senang, kita nampak. Barulah senang kita nak jawab soalan. So, after kita dah masukkan dia, kita dah sub dia, kita teruskanlah pengiraan kita. Kita buka bracket tu. Kita buka bracket. Kita dah dalam. Kita buka bracket. So, kita dapat 4x minus 16 minus 8. So, kita akan dapatlah function untuk g square tu. G square tu equal to 4x minus 24. Okay, so kita dah dapat kita punya g square. So, step seterusnya kita nak cari p. Macam mana nak cari p? Since kita dah dapat g square kita, kita gantikanlah equation ni. Kita gantikan. Kita masukkan yang kita dapat tadi tu. Kita ganti dengan g ni. Okay. So, kita gantikan. Kiranya 3p over 2 ni
ni, yang ni kita masukkan dalam x tadi yang ada dalam function g square ni. Kita masukkan dia. So kita tulis for, kita open bracket, 3p over 2 close, minus 24 equal to 30. Okay, lepas tu teruskan penggerakan kita macam biasa. 6p minus 24 equal to 30, and then 6p equal to 54, p equal to 9. So itu jawapan kita. Okay, next kita teruskan dengan second question kita. Itu untuk paper SPM Pasir 2018, paper 1, question 4, 3 marks. So kita baca soalan dulu. Table 2 shows the distribution of scores obtained by a group of students in a competition. So dah bagi table kat sini untuk skor dengan frekuensi. So kita tengok dulu skor, kita tengok table tu elok-elok. Kita gain dulu information, sebanyak mana information kita boleh daripada table tu. So kita baca soalan dia. A, state the minimum value of x if the mode score is 4. B, find the mean score of the distribution if x equal to 1. So kita pergi kepada A dulu. State the minimum. Kita garis dulu, kita underline supaya kita tak tukar. State the minimum value of x if the mode score, if the mode score is 4. Maksudnya kekerapan untuk score ni ialah 4. Maksudnya 4 ni dia akan buat nilai paling tinggi lah, sebab dia paling kerap. So kita tahu yang x ni dia adalah nilai yang paling besar. So kita tengok yang lain. Kita tengok daripada data yang lain, 3, 6, 7, 1. Yang paling besar antara data yang lain lah 7. So means x ni dia kena lebih besar daripada 7 ni. So minimum value maksudnya lagi besar daripada 7, 8 lah. So kita akan dapat minimum value of x equal to 8. Okay, so kita dapat satu markah kat situ. Next ni kita pergi dekat B. Find the mean score of the distribution if x equal to 1. Dia dah bagi kat sini x equal to 1. Dia nak cari mean. Nak cari mean. Cara nak cari mean macam mana? Just kita tambah je lah. So kita darab dulu score frekuensi. Kita tambah. Kita darab, kita tambah. Kita darab, kita darab, kita tambah. Kita darab, kita tambah. So kita akan dapat 1 times 3 plus 2 times 6 plus 3 times 7 plus 4 times x. X tadi dah bagi, itu x equal to 1. So 4 times 1, so plus 5 times dengan 1. Kita perkan dia, perkan dia dengan total frekuensi. Itu kita tambahlah 3 plus 6 plus 7 plus x equal to 1. So plus 1 plus 1. Make sure kita peka yang ni, jangan sampai careless, rugi makah. Okay, so kita teruskan. Kita just, kita kira, kita pun dapat, and then dapatlah mean dia 2.5. So dapat 3 markah kat situ. Sorry, kita pun akan dapatlah 3 markah kat situ. Okay, itu sahaja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Harap semua fahamlah dengan penerangan yang saya bagi. Thank you.